Yang seterusnya BLF8892 MS Earth. Nampak yang ku berapa eh? 16 dah rasanya. Saya benda lupa dah. Sebuah bas yang bernadikan UDJA. Kalau dengarkan bunyi dia macam UDJA. BLF8892 MS Earth. Bas ini berbodikan Dragos 2 yang dibuat oleh Final Coach Builder. So ini bahagian belakang untuk BLF8892 MS Earth eh. Tengah nak betulkan parking. Jarang-jarang bas daripada Terengganu datang sini. Tapi hari ni ada guys. So ada bahagian tepi bas ini berlatar belakangkan berwarna putih, hitam dan juga warna oren. Dan tidak lupa juga untuk hijau di bahagian bawah untuk bas persiaran. Melengkapkan destinasi perjalanan anda. MS Earth. Oh, parking kat dalam. Tak boleh parking kat tepi ni.